Assalamualaikum, saya Kak Zah daripada Wakaf Baru. Kak Zah nak cerita kebaikan ILB. ILB ni sejak Kak Zah Mario ni, bagi diri kita lah, orang 50 hari ke atas ni, kok mana-mana puas dah tu, memang baik sangat pakai dia. Memang baik sangat. Lepas tu, satu lagi, kaki Kak Zah. Kaki Kak Zah ni memang pecah-pecah kronik lah. Boleh soyuk ni kulit kaki ni. Lepas tu mana tepuh orang kaki gata sedap benar lah. Tapi sejak Kak Zah amat ILV ni, tak ada habis kotok lagi. Kulit kaki Kak Zah ni memang dah macam itu lah. Tak ada kata gangga kot kapa boleh rapat belakang kot mana pecah-pecah tu. Itulah Kak Zah nak cerita. Amal lah, pakai amal lah ILV ni.